I hope you're ready. Round one. Fight. うっとうしいですね。行きます。 ご依頼ならいつでも受け付けますよ。 ご依頼ならいつでも受け付けますよ。 Fight.
KO. Round 2. Fight. Final round. Fight. You win. 盗みのご依頼ならいつでも受け付けますよ。Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 1. Fight. KO.
Round 2. Fight. KO. You win. Lin Liu Tang Sha Kai Jin Bet Zai. Okay, here goes. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. You win. 盗みのご依頼ならいつでも受け付けますよ。Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Final round. Fight. Perfect. You win. 盗みのご依頼ならいつでも受け付けますよ。